Buat dua ni. Haa, saya tak tengok tutorial dah. Kita buat dua macam ni. Kan. Satu sebelah pendek dan sebelah panjang. Haa, macam tu. Okay. Lepas tu, yang ni ni. Yang ni kat belakang macam ni. Yang ni buka, buka yang ni. Yang ni buka. Letak kat sini. Pinkan dekat sini, tepi ni. Haa, letak pin kat sini. Yang ni. Ambil yang tepi ni. Buat macam tu. Dan. Tak kisahlah nak masukkan ke dalam macam ni ke pun boleh. Haa, macam ni. Haa, masukkan ke dalam macam ni pun boleh. Letak kat sini kan. Haa, tarik macam tu. Dah siap. Tudung labu. Tang. Siap. Bidang berapa kak? Bidang 45. Comel tak?